bersama dengan pimpinan kerajaan negeri, bersama dengan ribuan rakyat di dalam negeri Selangor, kita turut menganjurkan sambutan Tahun Baru Cina peringkat negeri Selangor yang turut berkenan mencemar duli Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor dan Permaisuri Selangor untuk bersama-sama rakyat dalam sambutan Tahun Baru Cina. Adalah sambutan Tahun Baru Cina paling menggemar yang turut dihadiri oleh tetamu-tetamu jemputan di kalangan pegawai jabatan awam, orang besar daerah dan juga adun-adun di kawasan sekitar. Kita ada adun Lembah Jaya, adun Bukit Antarabangsa dan juga rakan-rakan serta pimpinan persatuan-persatuan penduduk yang berhampiran di Taman Malawati dan juga di dalam Parlimen Gombak. Kita berharapkan agar kemakmuran dan keharmonian dalam negeri kita dikekalkan dalam masyarakat yang pelbagai kaum lapisan yang rencam untuk mengekalkan keharmonian dan kelestarian pembangunan di dalam negeri kita. Selamat Tahun Baru Cina untuk semua.